Punggung kita itu memang akan jadi very flat dan kaki kita macam lidi. Assalamualaikum dan apa khabar semua? Saya harap semua sihat. Baiklah, cerita tentang kesihatan ni kan, memang video kali ini saya buat khas untuk saya berkongsi dengan anda semua. 9 petanda yang menyatakan bahawa badan kita sekarang sedang mengalami stres yang teruk. Saya cerita tentang badan ya, kerana penting untuk kita aware. Dalam badan kita ni ada dua komponen, roh kita dan kita punya jasad kita lah. So, bila kita pergi klinik sebagai contoh, kita buat saliva test ke HRV test. HRV ni stands for heart rate variability, untuk kita check kita punya stress level. Kadang-kadang result tunjuk kita tengah stress, tapi kita bagi tahu doktor kita tak stress. Basically, coping skill dekat roh kita itu kuat, tapi badan kita dah kata kita tak larat sebenarnya. So, nak kata di sini bahawa memang kita punya coping skill kita kuat, tapi sebenarnya bila kita biarkan benda ni berlarutan, nak tak nak at one point badan kita pun akan collapse juga. So, kita tak nak benda ni berlaku. So, that is why saya share dengan anda 9 petanda ini untuk pastikan kita dapat mengejar cita-cita kita, at the same time badan kita terjaga. Kerana apa? Health is wealth. Alright? Okay, petanda pertama ni memang saya rasa ramai juga yang sedar bahawa apabila kita berlakunya mood swing, ya, kadang-kadang kita ceria sangat, nak depan orang kita ceria lah, tapi belakang habis kita cepat nangis ya, kita ataupun kadang-kadang depan orang jugalah kita cepat marah, padahal sebelum ni kita orang yang tenang dan sebagainya. Itu menunjukkan bahawa berlaku something dekat kita punya brain ya. Apabila kita stres, sepanjang video ini saya akan banyak cerita tentang cortisol. Cortisol ni adalah satu stress hormon yang terhasil di dalam badan kita. Basically cortisol ni membantu untuk kita mendapatkan tenaga ya, ketika orang panggil ini satu mekanisme yang dipanggil fight or flight. Ini adalah satu drastic mechanism yang berlaku dalam badan manusia, even binatang pun, yang mana diperlukan untuk kita react apabila kita diancam. Sebagai contoh, binatang apabila kita kejar kan, dia react, dia lari ataupun dia kejar kita balik kan. So itu adalah fight or flight mechanism lah. Dan dalam badan manusia pun ada juga. So cortisol ini memang membantu kita untuk mendapatkan that very spike tenaga itu untuk kita react secara cepat. Tapi apabila cortisol ini terlalu banyak dalam badan kita, akan berlakunya cortisol resistance ya. Maksudnya cortisol dah tak membantu untuk kita dapatkan that reaction lah. So itu memang akan menyebabkan badan kita akan lebih teruk. So apabila kita berada dalam chronic stress level ini, dia ada dua, chronic and acute. Yang problem adalah yang chronic. So chronic stress ini menyebabkan kita jadi lebih cepat moody lah. Ini berlaku apabila kita punya tolerance terhadap stress itu sudah jadi lemah. Kita punya tolerance terhadap stress weaken. Kalau anda tengok Kevin, orang yang selalu minum banyak kopi, lalas tak berjalan juga, kan dia tak boleh wake up. So sama juga untuk stress. Bila stress terlalu banyak, kita punya tolerance terhadap stress pun akan weaken. Lalas kita punya power terhadap mood kita jadi longgar. Lalas dia sekejap happy, sekejap sedih, sekejap ceria. Dia swing sangat drastically lah. Itu yang berlaku. Itu petanda yang pertama ya. Okay, petanda kedua adalah kita bukan morning person. Kita bukan orang yang bangun awal pagi. Ini pun saya perasan especially generasi-generasi yang sekarang ini, apabila kita sebelum tidur kita tengok phone, kita main laptop ke apa, main game dan sebagainya, lalas kita end up tidur lambat dan bangun lambat. Itu memang akan mengganggu kita punya pergerakan, the dynamics of kita punya hormon dalam badan kita. So untuk orang yang bangun lambat ni, memang sebenarnya itu adalah petanda bahawa anda sedang mengalami stres. Sebagai contoh, anda tengok ya, hujung minggu kita boleh bangun awal dan kita happy, tapi apabila kita waktu bekerja, kita memang ada possibility untuk kita tak nak bangun ya, kita berat, kita ada that friction untuk kita bangun awal. So itu juga petanda bahawa kita sedang mengalami too much stress. Yang ketiga ini juga menyebabkan tidur, yang mana kita dalam bahasa Inggeris dipanggil poor sleeper lah. Bukan sleeper yang kita panggil sleeper tu. Ini adalah orang yang tidur yang tidak berkualiti, basically dalam bahasa Melayu kita. Tidur tak berkualiti, sebagai contoh anda boleh tengok kalau anda tidur dan pada pukul 2.30, pukul 3 pagi itu anda kerap sangat bangun, itu petanda bahawa ada berlakunya cortisol spike. Hormon stres anda tengah spiking masa tu. Dan apabila benda ni berlaku kerap, itu petanda anda sebenarnya sedang mengalami stres yang agak teruk. So kalau dalam Islam, kita terbangun pukul 2-3 pagi tu memang kita digalakkan untuk solat malam lah, untuk kita tenang kembali, untuk kita dapatkan balik kita punya serotonin hormon yang menenangkan kita punya mood. Okay, so itu petanda lah bahawa kita tengah stres sangat teruk, kita bangun 2-3 pagi. Dan kedua, apabila kita punya berlakunya sinus ni pun akan ganggu kita punya tidur juga. Berlakunya sleep apnea, berlaku blocking sinus, kita punya bahagian rongga, airways ini bengkak, lalas kita tidur dengan berdengkur dan sebagainya, oksigen tak boleh masuk, lalas kita punya tidur kita tak berkualiti. Itu memang antara petanda bahawa kita sedang mengalami stres yang agak teruk ya. Dan kalau saya boleh share sedikit berkenaan dengan tidur ni, saya sendiri pakai saya punya smartwatch untuk saya monitor saya punya stages of sleep ataupun kualiti tidur saya lah. Dan saya pun
galakkan anda juga untuk monitor anda punya quality of sleep. Murah saja jam ni, RM130, RM150 anda boleh dapat, dan anda boleh tengok apps anda itu, dan dekat situ dah bagi scoring lah. Anda punya breathing, anda punya deep sleep, light sleep, REM, rapid eye movement dan sebagainya, dan daripada situ anda boleh monitor anda punya quality tidur. Ya. Baik, petanda yang keempat ini pula, kandungan gula dalam darah anda meningkat. Okey, tadi saya ada ceritakan berkenaan dengan kortisol ni. Kortisol ni memang tugas dia untuk dapatkan lebih banyak tenaga untuk badan kita react kepada something ataupun event yang berlaku pada persekitaran kita lah. Tapi apabila kortisol ini terlalu banyak sangat ya dalam badan kita, lalas dia convert non-karbo punya komponen dalam badan kita menjadi sugar, menjadi gula. Dan apabila terlalu banyak sangat gula dalam badan kita, ada possibility untuk kita dapatkan diabetes. So itu antara petanda yang bila kita check kita punya blood sugar level tu memang tinggi, itu antara petanda kita tengah stres. Baik, yang kelima ini pun menarik. Ini memang senang sangat anda nak detect ya. Anda boleh tengok guna kacamata anda sendiri saja, which is apabila badan anda tu, perut anda memboncit. Anda ada belly, ada perut yang boncit. Maaf saya cakap, apabila kortisol meningkat, blood sugar meningkat, kita punya insulin meningkat, memang lemak-lemak makin banyak dalam badan kita lah. Parts yang paling banyak, paling senang kita nampak adalah bahagian perut kita. Itu perut boncit. Dan satu lagi, apabila kaki kita dan punggung kita makin mengecil. Kenapa? Kerana tadi saya dah cerita, apabila kortisol ini diguna pakai untuk dia burn protein. Protein ini banyak dalam kita punya tisu. Tak kisahlah hard tissue ataupun soft tissue. So it so happen that kita punya otot-otot ni pun banyak diperbuat daripada protein. So apabila dimakan oleh kita punya kortisol ini, ya, dia burn, dia convert daripada protein itu menjadi tenaga. Kita punya otot-otot ini ya, dekat kaki terutamanya, bontot kita punya punggung kita itu memang akan jadi very flat, dan kaki kita macam lidi. So anda boleh bayangkan orang yang stres tinggi ini, perut boncit, kaki kecil, punggung tak ada. So itu antara petanda kita lah. Senang kita nak tengok. Kita tengok diri kita juga. Okey, yang keenam ini pun berkaitan dengan protein, tapi ini protein dalam kita punya tulang. Yang keenam adalah apabila kita ada potensi untuk kita dapat osteoporosis. Dalam tulang kita pun sebenarnya banyak komponen-komponen protein. So apabila kortisol tinggi, protein kita pun di-convert menjadi tenaga. Lalas kita punya tulang kita makin kurang poros, makin lompong, cepat retak dan patah. Bayangkan tulang kita ini cepat retak dan patah, apa jadi kat kita? So jaga-jaga ya. Apabila tulang anda pun osteoporotik juga, itu antara petanda bahawa anda sedang mengalami chronic stress. Yang ketujuh ni pun sama juga ya. Yang ketujuh ni adalah apabila anda mudah tercungap. Apabila anda buat kerja naik tangga, especially naik tangga ke tempat yang lebih tinggi, anda mudah tercungap ataupun orang panggil breathlessness lah Sebab anda kena faham bahawa kita punya jantung dan paru-paru kita ni pun ada dia punya protein structure dia sendiri. Dan apabila protein structure itu dah makin berkurang, elasticity of the protein ataupun otot-otot ini makin berkurang, dia jadi keras. Bila dia keras, dia tak boleh nak pumping dan tak boleh nak absorb oksigen. Memang kita punya pernafasan kita akan affected. So itu antara petanda bahawa kita tengah sangat stres. Kita makin cepat tercungap-cungap. Yep, jaga-jaga ya. Dan yang ke-8 ini pula, ni orang panggil autoimmune disease makin start attack diri kita, ataupun orang panggil sel itu sendiri makan diri kita. Antara autoimmune disease yang saya boleh share dengan anda dalam video kali ini adalah rheumatoid arthritis ya, yang banyak berlaku dekat kita punya joints. Dan yang kedua adalah, ini memang saya punya personal experience, alopecia. Alopecia ni maksudnya berlakunya baldness, botak rambut kita punya hair follicles ya, yang channel itu dia makin tersumbat dan rambut kita tak boleh nak tumbuh, berlakunya rambut mudah gugur lah. Dan yang ke-9 adalah allergic. Allergic ini pun pengalaman saya sendiri juga. Sebagai contoh, saya punya tangan cepat gatal-gatal apabila saya stres. Saya dengan kakak saya pun ada habit yang sama. Gatal-gatal, seafood dan sebagainya. Itu antara kita punya petanda kita sedang mengalami stres lah. Alright, so sekarang ni saya akan kongsi dengan anda beberapa tips untuk kita kontrol kita punya stress level. Yang pertama ini sangat penting, sangat-sangat penting adalah anda susun jadual anda, your time management, ikut circadian rhythm ataupun kita punya biological clock. Dekat description box dekat bawah ini saya ada kongsi, saya ada buat satu video berkenaan circadian rhythm dan time management. Anda boleh tengok selepas video ini. So tips yang kedua adalah apabila anda jaga juga anda punya happiness hormone lah. Apabila anda susun circadian rhythm, anda punya happiness hormone pun memang automatically akan being generated. Happiness hormone kita adalah DOSE, dopamine, oxytocin, serotonin dan endorphin. So sebagai contoh, petang pukul 5 hingga 7 tu memang adalah masa untuk anda buat exercise. Anda dapatkan balik anda punya endorphin hormone. Ini adalah untuk avoid anda
berada dalam problem solving mode 24/7. Itu memang akan membantu untuk kita dapat kontrol balik kita punya stress level kita lah, kita punya cortisol hormon itu. Dan yang ketiga adalah kita boleh start ambil vitamin B lah. Vitamin B ni bagus untuk kita dapatkan tenaga ataupun selera makan kita dalam sos yang sihat, yang clean. Yang anda boleh berjumpa dengan pharmacist untuk dapatkan the right vitamin B lah. Okey. Dan yang keempat, kurangkan makan makanan yang high karbo, ya. Nasi putih, roti white bread itu, roti putih itu kurangkan, ya. Seterusnya adalah intermittent fasting, ya, berpuasa. Berpuasa pun saya ada buat video berkenaan puasa, boleh check di sini. Dan macam mana nak dapatkan ideal weight, di sini juga saya share. Memang berpuasa akan dapat kontrol balik, regulate balik everything dalam badan anda. Anda punya hormon, anda punya any physiological activities dan sebagainya akan dapat kembali ke fitrah kejadian dia. So, sekiranya anda belajar something dari video kali ini, saya hargai sangat sekiranya anda dapat tekan button like dan subscribe sebagai sokongan kepada channel saya inilah, dan juga untuk motivasi untuk saya hasilkan lagi banyak video-video yang bermanfaat untuk semua. Kita jumpa lagi dalam video akan datang, dan please jaga kesihatan anda. Bye. Assalamualaikum dan jaga diri.